Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat pagi. Bagaimana pada pagi yang hening ini keterampilan anda, paparan anda, penzahiran anda. Pada pagi yang sebegini hening pada saban hari orang-orang yang bekerja di jabatan-jabatan kerajaan akan mula mempersiapkan diri memakai pakaian yang sepatutnya dan bergerak ke pejabat. Dan pada awal pagi begini juga mereka mula menghiaskan diri mereka untuk pergi bekerja mencari rezeki. Dan biasanya kaki tangan kerajaan akan cuba berpakaian seberapa kemas yang boleh sebagai sebahagian daripada syarat dan etika untuk mereka melaksanakan tugas dan tanggungjawab untuk mencari rezeki pada setiap hari. Pada pagi ini saya nak kongsi dengan penonton satu tajuk seni pengurusan diri iaitu keterampilan. Apakah yang dimaksudkan dengan keterampilan? Keterampilan adalah merupakan paparan dan penzahiran kita di khalayak. Bagaimana kita muncul di khalayak? Kita zahirkan diri kita di khalayak dan seterusnya berinteraksi dengan khalayak. Inilah yang dipanggil sebagai penampilan. Jadi aspek-aspek penampilan yang perlu kita ketahui apakah yang memberi komitmen ataupun yang menyokong kepada satu penampilan yang lengkap. Yang pertama sekali adalah emosi. Ketenangan emosi adalah merupakan aset penampilan yang penting. Bagaimana emosi yang tenang akan dapat digambarkan dan dizahirkan dengan paling paling tenang dan sempurna. Emosi adalah suatu tindakan dan tingkah laku penzahiran yang tidak pandai berbohong. Seseorang yang sugol akan nampak kesugolannya pada wajah, raut muka, mata, tutur kata, poster, tindak tanduk dan sebagainya. Emosi adalah merupakan komponen yang penting kepada keterampilan seseorang. Ya oleh sebab itu pastikan untuk kita zahir di khalayak untuk kita melakukan sesuatu perkara yang paling penting tidur yang cukup makan dan rehat serta ketenangan emosi yang akan digambarkan dan dizahirkan apabila kita berinteraksi atau berada di khalayak nanti. Yang kedua adalah wajah kita. Dan ini mungkin boleh dilatih. Bagaimana untuk senyum, untuk lihat, untuk berinteraksi, untuk memberi sokongan dan menerima teguran daripada khalayak kalau kita lihat orang-orang yang profesional menteri-menteri dan sebagainya bagaimana mereka berinteraksi kerana mereka begitu lama berada dalam bidang politik mereka mempunyai ciri bakat kemahiran dan keterampilan sebagai seorang pemimpin dengan nada yang bersahaja mereka berinteraksi dengan seluruh wartawan ataupun hadirin khalayak ataupun rakyat jadi ini semua adalah dapat dizahirkan. Kalau di dalam media, kalau kita lihat adalah pada wajah mereka. Bagaimana wajah mereka berinteraksi dengan khalayak di hadapan mereka. Yang ketiga adalah pakaian. Untuk kaki tangan kerajaan, mereka mempunyai kod dan etika mereka yang tersendiri. Di negara kita Malaysia hari ini, bagaimana pakaian batik telah pun uh, dikeluarkan arahan untuk dipakai pada hari terakhir pada hujung minggu. Ini adalah sebahagian daripada cara untuk memakai atau berpakaian. Etika berpakaian akan ditampilkan secara rasmi di pejabat-pejabat kerajaan dan juga di majlis-majlis rasmi. Pakaian memainkan peranan penting menggambarkan bagaimana keyakinan, profesional, intelek, daya intelek dan tahap kesopanan seseorang apabila berhadapan dengan khalayak. Jadi salah satu ciri-ciri yang memainkan peranan penting seseorang penampilannya adalah pada pakaian. Ini boleh kita lihat bagaimana dalam bidang seni pentas, seni tari, drama dan seni persembahan filem ataupun TV bagaimana sesuatu watak itu diperteguhkan melalui pakaian. Kalau kita lihat sebagai seorang pengurus bank, Sebagai seorang kaki tangan kerajaan, mereka berpakaian kemas dan bertali leher. Bagaimana untuk menjadikan watak sebagai seorang tua orang kampung diberi pakaian yang biasa dan pakaian yang menggambarkan sebagai watak orang kampung. Jadi ini adalah bagaimana kita lihat pengarah penampilan menggunakan kekuatan pakaian untuk menggambarkan apakah aktiviti profession dan kerja yang dilakukan oleh insan individu atau pelakon tadi. Jadi bermakna di sini pakaian akan memainkan peranan penting akan membantu untuk kita menzahirkan penampilan yang semana seterusnya menzahirkan diri kita sebenarnya. Oleh sebab itulah kepada pelajar-pelajar latihan untuk berpakaian kemas adalah satu perkara yang begitu penting. Kita juga akan berhadapan dengan pelajar-pelajar IPT yang terpaksa dan juga mereka boleh dikatakan dalam satu perkataan lain berlakon untuk mula memakai tali leher, memakai baju kot dan sebagainya kerana mereka tidak biasa dan tidak latih. Dan kejanggalannya kita akan nampak apabila mereka terpaksa berpakaian dengan pakaian tersebut secara mengejut pada hari interview ke pada hari temuduga hari-hari penting dan sebagainya. Oleh sebab itulah, latihan berpakaian kemas adalah satu perkara yang begitu penting kita mulakan seawal yang mungkin. Kerana ini akan membantu kita berpakaian kemas pada setiap masa dan pada setiap ketika. Yang keempat adalah dari segi fizikal. Penampilan dan kesihatan fizikal adalah merupakan paparan diri kita sebenar. Wajah yang sakit, yang uzur, ah, menggambarkan seseorang itu tidak menjaga ke, ah, disiplin mereka Mungkin mereka tidak mendapat cukup tidur Mereka tidak mendapat makanan yang sempurna berkhasiat Oleh sebab itulah penampilan fizikal ada kaitannya dengan rehat, tidur, permakanan, riadah Dan yang kelima adalah komunikasi lisan Bagaimana kita berinteraksi dengan seseorang Bagaimana tinggi rendah suara, penggunaan bahasa adalah sebahagian daripada aset keterampilan diri. Kita bertemu lagi selepas ini. Lagi dan bagaimana penampilan anda pada pagi ini? Sudahkah memilih pakaian untuk ke pejabat dan ke tempat kerja? Sudahkah menyiapkan diri dan bagaimanakah penampilan anda di tempat kerja pada hari ini? Saya nak teruskan cerita, satu cerita pendek tentang bagaimana disiplin ah, seorang kaki tangan kerajaan yang bekerja sebagai seorang guru. Pada satu hari seorang guru ini ha, terlibat dengan kemalangan jalan raya dan orang kampung bergegas keluar daripada rumah masing-masing menuju ke jalan raya tersebut melihat kereta cikgu ini terbalik. Jadi masing-masing sibuk ha, melihat dan memberi pertolongan. Tiba-tiba cikgu ini keluar daripada kereta dia dan perkara pertama yang dibuat oleh cikgu ini kerana Uh, dia tidak cedera dalam kemalangan uh, yang berlaku secara mengejut tadi Perkara pertama, sebaik saja keluar daripada kenderaan Yang terbabas dan terbalik tadi adalah uh, Berdiri, keluar daripada kenderaan Berdiri tegak Ambil sikat di belakang uh, Poket seluarnya dan sikat rambut uh, Kerana ini adalah merupakan habit Dan sifat semula jadi cikgu ini Dia berpakaian kemas dan penampilan yang juga kemas. Jadi ini adalah nak menggambarkan bagaimana sifat seseorang yang suka kepada kekemasan, keterampilan, disiplin. Ini adalah merupakan amalan. Jadi berbalik kepada cerita keterampilan kita pada pagi ini, kita nak cerita bagaimana pentingnya untuk mengamalkan menjadikan sebagai amalan hidup kita keterampilan paparan kita di khalayak di tempat kerja tetapi juga kita juga mesti latih seawal yang mungkin daripada rumah dan di mana-mana kita berada. Jadi oleh sebab itulah kita mesti pastikan juga kekemasan. Keterampilan ini akan mengganggu emosi, perasaan dan situasi kita melakukan kerja. Sebagai contoh, katakanlah seorang pegawai polis, cuba gambarkan kalau berpakaian selekeh dan tidak kemas, sudah tentunya mentaliti, pemikirannya akan tidak berdisiplin. Itu sebab anggota-anggota beruniform yang menjaga, membuat penguatkuasaan undang-undang, mereka sentiasa kemas kerana amalan kerja mereka, tindakan mereka adalah berdisiplin, kemas, tepat dan tegas. Saya nak tunjuk satu cerita bagaimana hubungan... Ha? Emosi dengan keterampilan kita. Seorang rakan saya pergi ke pejabat dan ditegur oleh rakan lain. Ha? Dia kata, Mat ada nasi ha? dekat mulut anda. Jadi rupa-rupanya pagi tadi dia pergi makan nasi dan terlekat lagi nasi. Jadi rupa-rupanya sepanjang pagi dalam mesyuarat jumpa bos, jumpa pelanggan, nasi masih lagi terlekat di mulut. Pada hari itu, mat ini sudah jadi uh, uh, tidak ber, uh, uh, tidak berapa stabil dan begitu malu kerana ketidakkemasan, tidak disiplin semasa melakukan kerja akibat kesilapan kecil, iaitu selepas makan tidak mengemaskan diri dan uh, terbawa kepada. Uh, ditegur oleh rakan tetapi tegurannya adalah sudah menjadi <tuh> terlampau lewat. Jadi ini semua adalah merupakan sebahagian daripada ciri-ciri keterampilan kita di khalayak. Bagaimana kita nak menampilkan diri kita supaya kita menjadi yakin supaya kita dapat berinteraksi dengan masyarakat, dengan pelanggan kita, dengan orang ramai di sekeliling kita supaya kita yakin juga melakukan kerja kita melaksanakan tugas-tugas kita. Oleh sebab itulah sekali lagi, mengapa seluruh pejabatan, pejabat-pejabat kerajaan dan sebagainya, satu daripada etika penting adalah berpakaian kemas. Saya nak tunjuk lagi satu cerita bagaimana perpentingnya amalan. Amalan kekemasan ini perlu dilaksanakan bermula daripada rumah, bermula daripada seawal yang mungkin. Biasanya kaki tangan kerajaan akan sentiasa berpakaian di kemas. Sama ada ke pasar, sama ada ke masjid, sama ada ke surau, sama ada ha, ke padang-padang bola. Ha, mengapa orang yang bekerja tanpa ada ikatan disiplin, mereka boleh berpakaian atau suka berpakaian apa saja. Ha, Berselipa, ha, t-shirt yang diletakkan di luar, dan ini akan menjadi amalan apabila mereka bekerja tidak menitik beratkan tentang pakaian maka ke mana saja mereka pergi maka pakaian itulah yang mereka guna dan mereka pakai jadi oleh sebab itulah mengapa sekali lagi keterampilan ini memerlukan apa yang dipanggil sebagai latihan disiplin amalan dan misi bermula daripada rumah jadi seterusnya kita nak lihat apakah manfaatnya kita membuat penampilan yang baik ini yang pertama sekali ianya menggambarkan kematangan diri kita. Orang-orang yang berpakaian kemas adalah menggambarkan dilambangkan dirujukkan sebagai orang yang matang. Orang-orang yang matang, orang-orang yang maju kalau kita lihat di negara-negara maju. Bagaimana seluruh rakyatnya sentiasa berpakaian kemas. Walaupun ada segelintir dengan amalan tujuan tertentu mereka tidak menitikkan, ha? tidak menitik beratkan tentang pakaian. Ada golongan-golongan tertentu sengaja berpakaian compang-camping. Sengaja berpakaian yang tidak uh, membantu ataupun yang tidak membina. Mereka tidak terurus dari segi rambutnya, dari segi bajunya, dari segi seluarnya, dari segi kasutnya. Ini adalah lain. tetapi sebahagian besar daripada umat, masyarakat, rakyat negara maju dan itu pun juga di negara kita Malaysia hari ini kita dapati bahawa mereka akan berpakaian sempurna. Mereka akan sentiasa maju dari segi pakaian. Tetapi kalau kita lihat secara umum di negara kita kaum perempuan adalah merupakan orang yang betul-betul menjaga pakaian dari segi kekemasan, kesempurnaan, kesopanan kesantunan. Begitu juga bermula di sekolah. Kalau kita lihat di sekolahnya, kalau kita lihat di rumahnya, kalau kita lihat di pejabatnya, kalau kita lihat di pasar rayanya, kalau kita lihat di tempat-tempat awam, ini adalah merupakan sebahagian daripada, daripada keterampilan. Kita bertemu lagi selepas ini. Kita teruskan segmen terakhir pada pagi ini, menceritakan tentang penampilan. Bagaimana penampilan, penampilan anda di rumah, di luar rumah, di tempat kerja dan di mana sahaja, penampilan adalah aset kepada diri seseorang. Penampilan perlu dilatih. Penampilan perlu dinilai. Kadang-kadang penampilan ini juga perlu uh, ditegur ataupun dipelajari. Ianya juga sebagai satu kemahiran. Kalau kita lihat, ha, beberapa orang anak-anak sama ada di rumah atau di sekolah cara mereka berpakaian. Ada yang suka berpakaian kemas dan sangat kemas. Ha, di kalangan adik-beradik sudah berbeza. Ada yang terlalu selekeh. Ada yang terlalu kemas. Ini juga ha, berasaskan kepada minat semula jadi. Tetapi walau bagaimana boleh diubah. Dan kalau kita lihat bagaimana penampilan kita berdasarkan kepada cara kita hadir di khalayak. Sebenarnya faktor-faktor penting Selain daripada emosi kita, selain daripada disiplin, selain daripada daya komunikasi kita, perkara yang paling penting, faktor yang boleh menzahirkan, memaparkan diri kita adalah tidak lain daripada pakaian kita. Bagaimana kita memilih pakaian yang kemas, warna yang sempurna, saiz yang betul dan pakaian yang betul untuk hadir di tempat yang betul pada masa yang betul. Untuk hadir ke dalam satu majlis jamuan di hotel besar, mungkin pakaiannya lain untuk pergi ke tempat kerja biasa. Begitu juga untuk pergi ke tempat bersukan. Mungkin pakaian untuk pergi ke tempat kenduri tidak sama untuk pakaian ke tempat beribadat. Pakaian untuk menghadiri Majlis perkahwinan tidak sama dengan pakaian ha, untuk menghadiri majlis kematian. Jadi dengan kata lain, penampilan kita perkara yang paling penting adalah kita sentiasa perlu merancang dan berfikir bagaimana untuk tampilkan diri kita pada masa yang betul, pada ketika yang betul, dan perancangan yang sangat lama perlu dilakukan kerana kita terpaksa membelanjakan untuk membeli pakaian. Kita juga terpaksa membuat penilaian untuk melihat beberapa kedai, beberapa uh, tempat-tempat gedung-gedung pakaian yang besar-besar, membuat penilaian, memperbandingkan harga dengan mutu pakaian, jenis, warna, saiz dan berbagai lagi. Adalah satu perkara yang tidak bijak membuat pembelian pakaian di saat-saat saat akhir, terutamanya pada malam upacara yang nak berlangsung sebagai contoh kita tidak dapat membuat pilihan. Kita tidak dapat membuat penilaian. jadi oleh sebab itulah berapa pentingnya pakaian terhadap penampilan kita. Kita perlu membuat persediaannya rapi dan yang lama berbanding dengan berbanding dengan persediaan-persediaan lain. Jadi, pertama sekali tadi, gambaran kematangan hasil daripada manfaat penampilan yang baik kerana seorang yang me, dapat menzahirkan atau tampilkan diri dia dengan paling sempurna menggambarkan dapat digambarkan dirujukkan sebagai seorang yang paling matang. Yang kedua menggambarkan pengalaman hidup. Orang-orang yang berpengalaman hidup. Orang-orang yang jauh perjalanannya. Orang-orang yang mempunyai berbagai kerja pekerjaan sebagai contoh angkatan bersenjata, pasukan beruniform. Apabila mereka ini pencen, kita dapati bahawa mereka ini lebih berdisiplin. Pakaian mereka juga menjadi masih lagi kemas. Begitu juga pegawai-pegawai kerajaan, pegawai-pegawai kanan kerajaan apabila mereka pencin, pakaian mereka masih lagi tidak berubah. Ini satu contoh gambaran orang-orang yang melalui melalui liku-liku hidup, pengalaman-pengalaman hidup dapat dizahir, gambarkan melalui penampilan dan pakaian mereka. Yang ketiga pengetahuan. Orang-orang yang berpengetahuan yang mempunyai ilmu, terutamanya ilmu penampilan termasuklah ilmu penampilan ini. Mereka akan berpakaian sesuai mengikut masa dan tempat. Kerana ada tempat-tempat kita perlu berpakaian kemas. Dan ada tempat-tempat kita tak boleh berpakaian kemas. Kita perlu faham tetapi kita boleh berpakaian santun. Jadi ini adalah bagaimana kita nak pilih pakaian mengikut kesesuaian tempat dan masa, terutamanya dalam zaman yang serba maju dan canggih ini. Mungkin 30 tahun, 40 tahun yang lalu, 50 tahun, 100 tahun yang lalu, dalam keadaan kehidupan kita yang tidak sempurna, negara yang belum merdeka, kualiti hidup kita yang belum maju, kita tidak mempunyai kemudahan. Pertama kemudahan untuk mencari pakaian. Kemudahan untuk menjahit pakaian, kemudahan untuk memilih, kemudahan untuk membeli. Hari ini semuanya ada. Dan kita boleh berpakaian apa saja pada hari ini. Dunia sudah jadi global dan cara berpakaian juga sudah jadi global dan boleh boleh digambarkan bahawa kita mempunyai kaedah berpakaian secara global dan universe. Ini adalah contoh bagaimana pengaruh dunia global hari ini mempengaruhi pengalaman dan amalan budaya seseorang. Seterusnya, yang keempat adalah menggambarkan sifat dan kualiti diri seseorang. Bagaimana nak gambarkan sifat orang yang berpakaian kemas sesuai pada tempat dan masanya adalah digambarkan sebagai seorang yang berdisiplin seseorang yang mempunyai ilmu pengetahuan yang luas. Kalau kita lihat, ada ramai orang yang berpakaian tidak kena dengan profession, tempat, masa dan suasana. Mungkin untuk menghadirkan diri dalam satu majlis di luar bangunan tidak sama dengan pakaian yang kita perlu pakai dalam satu majlis di dalam hotel pada waktu malam untuk menghadirkan diri di satu majlis tempat yang uh, terbuka tidak sama dengan cara kita berpakaian untuk bertemu dengan seorang pemimpin di dalam satu bilik yang berhawa dingin jadi ini adalah menggambarkan bagaimana ilmu pengetahuan itu sekali lagi memainkan peranan penting untuk menzahirkan diri kita. Siapa diri kita? Bagaimana kita nak bertindak balas dengan suasana persekitaran melalui penampilan kita? Selain daripada pakaian, persediaan emosi, ilmu pengetahuan, mental, fizikal kita. Adalah ini semua digambar dan digabungkan hasilnya adalah dipanggil sebagai penampilan diri kita. Tampilkanlah diri anda seceria yang boleh, seberapa kemas yang boleh, seberapa sempurna yang boleh pada pagi yang indah ini. Sekian wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.